Now, second part is kita masukkan detail. Okay, part of detail. So, ni I did ni apa ni? Detail eh, detail semua dekat dalam eh. I buy half kilo kita because I love videos. Okay, then kita masukkan kita punya meatball. But, agak-agak lah kan. Okay. Kita awal ya. So, kita kasi dia mendidik, okay? Okay, kasi dia ball, betul-betul. Ah, nampak tak? Nampak tak? Detail. Meatball, come on. Woo! Got the soup ni. Oh, wow. Okay. So, kita kasi dia mendidik lagi sikit. Habis tu rasa-rasa lah. Kalau rasa apa kurang, tak tambah lah. Sekarang kurang. Okay. Okay. For your info, aku tak letak garam. Ajaran motor semua aku tak letak. Aku cuma gunakan perisa, bakso dengan Maggi cukup rasa. Okay. Memang aku tak pakai garam. Okay. Stay healthy. So, nampak mendidih? Okay, mendidih. So, aku masukkan sayur. Okay. Aku punya sayur, aku tak potong. Aku tak suka potong. Aku suka besar-besar. Sebab tu namanya mi bakso super hati aku. Tu aku kurang lah. Kurang nak pakai sayur apa. Nak potong sayur kecil-kecil halus ke. Aku suka besar-besar. Mi kau. Okay. So, dah siap.